akhlaki Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Telah berkata Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad di dalam kitabnya Petunjuk Tarikat ke Jalan Akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala manfaatkan kita dengan ilmu beliau dengan dan dengan ilmu seluruh orang salih fid darain. Amin. Allahumma amin. Muka surat 16 Bila berniat amalkanlah segera. Disyaratkan atas niat yang benar iaitu baik. Hendaklah dia mengamalkan apa yang diniatkannya itu barang siapa yang menuntut ilmu pengetahuan misalnya dan dia mendakwa bahawa niatnya untuk mendapat ilmu itu ialah kerana dia hendak mengamalkannya dan mengajarkannya kepada orang lain maka jika dia tidak mengamalkannya sesudah itu padahal sudah terluang masa untuk dia melakukannya nescayalah niat itu niatnya itu tidak benar misal yang lain seperti orang yang mencari dunia dan dia mendakwa bahawa dia mencari dunia itu kerana mencukupkan dirinya supaya dia tiada menadah tangan kepada orang kemudian selebihnya dia akan bersedekah kepada orang-orang yang dalam keperluan serta memperhubungi kaum kerabat maka jika dia tidak melaksanakan apa yang diniatkan itu sedang dia boleh melakukannya nescayalah itu tidak akan memberi kesan apa-apapun terhadap niatnya itu dan niat itu pula tiada akan memberi kesan apa-apapun kepada maksiat sama seperti membersihkan diri itu Tiada memberi kesan kepada najis ainiya Barang siapa yang menyertai manusia pada mengumpat seorang muslim Lalu dia mendakwa bahawa maksudnya itu tiada lain Dari menghiburkan hati saudaranya sahaja Maka dia dikira sama, sal, sama salah seperti orang yang mengumpat juga Dan barang siapa yang mendiamkan diri Dari menyuruh berbuat baik dan mencegah berbuat mungkar Lalu dia mendakwa bahawa maksudnya itu tiada lain dari menjaga diri supaya tidak mengecilkan hati orang yang membuat mungkar itu Maka samalah dia berkongsi dalam dosa itu Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd Al-Imam Abdullah bin Alul Haddad menyebutkan di sini mengingatkan kita tentang kepentingan berniat Dan kita telah sebutkan pada pengajian yang lalu sikit sebanyak tentang perihal niat dan antara tanda seseorang itu jujur dan benar dalam keinginan dia ataupun dalam niatnya adalah apabila dia mempunyai peluang untuk melakukan apa yang diniatkan maka dilakukan. Sebagai contoh orang yang melakukan ilmu, yang mempelajari ilmu agama, maka niatnya untuk beramal, niatnya untuk menyebarkan ilmu tersebut, maka bila dia ada peluang setelah mempelajari ilmu tersebut untuk beramal bila dia ada peluang untuk menyampaikan ilmu maka dia tak ambil peluang tersebut ada masa terluang untuk melakukan amalan dia tak lakukan ada masa ada peluang untuk nak berdakwah tapi dia tidak berdakwah maka pada hakikatnya niatnya itu tidak benar sebab apa sebab niatnya pada awal kata untuk nak beramal kata untuk nak berdakwah menyampaikan akan tetapi bila ada peluang dia tak gunakan maka menunjukkan bahawa niatnya itu tidak betul tidak benar Begitu juga dengan orang-orang yang mencari ilmu agama uh, yang mencari daripada harta dunia. Niatnya untuk cari rezeki yang halal. Niatnya untuk nak uh, menampung diri sendiri memberi nafkah kepada orang yang wajib nafkah ke atasnya. Kemudian ingin kalau ada lebih ingin bersedekah, ingin untuk membantu orang lain bila dia ada rezeki ada peluang untuk nak bantu orang lain dan sebagainya ataupun ada peluang untuk nak memberi nafkah yang sempurna kepada ahli keluarga tapi dia tak ber, tak memberikan nafkah yang sempurna kepada ahli keluarga bahkan digunakan harta itu ikut apa yang di, dia kehendaki maka dia tidak jujur dalam keinginan dia ataupun dalam niat yang diniatkan tadi nah dan kemudian Imam Haddad mengatakan bahawa niat ini tidak memberi apa-apa kesan kepada perkara-perkara yang berdosa perkara-perkara yang maksiat ia ini niat tidak akan merubah perkara maksiat itu menjadi baik ha, Kita buat uh, perumpamaan pada pengajian yang lalu Yang ini cerita apa tu yang uh, Robin Hood ni Dia dia apa, dia mencuri tapi niat untuk nak tolong orang-orang susah, orang-orang miskin ha. ini niat yang baik tidak akan memberi kesan kepada amalan buruk yang dilakukan Seperti mana Al-Taharah tidak akan membersihkan najis yang ainiah Yang ini ha, uh, maaf cakap contohnya Uh, daging yang haram yang ni basuhlah banyak kali mana pun dia tak akan menjadi halal ataupun perkara-perkara yang memang najis nak basuh najis tu najis tu tak akan berubah dia akan tetap menjadi najis wahaka dah amalan-amalan baik perkara per, uh, yang ini perkara-perkara yang buruk itu niatlah banyak mana pun daripada niat-niat yang baik ianya tidak akan berubah menjadi perkara yang uh, yang baik wahaka uh, dan di sini diingatkan contohnya bila kita duduk bersama orang-orang yang contohnya mengatakan perkara-perkara buruk tentang orang Islam yang lain ataupun kita nak katakan benda-benda yang salah hanya dengan niat untuk mengembirakan orang lain dan sebagainya maka ia tidak akan uh, mengubah keadaan. Itu menjadi perkara yang baik. Kemudian Imam Haddad mengatakan jangan campur-aduk niat buruk dengan yang baik. Kemudian apabila niat yang buruk itu bergantung dengan amalan yang baik Nescayalah dia akan merosakkannya dan menukarnya menjadi buruk Umpamanya seorang yang mengamalkan amalan yang salih Tetapi maksudnya ialah untuk memperoleh harta kekayaan atau pangkat kedudukan Sebab itu ha, nah. Sebab itu berusahalah wahai saudaraku untuk menjadikan niatmu dalam segala amal ketaatanmu itu tertumpu Hanya kepada menginginkan keridhaan Allah SWT semata-mata Kemudian jadikan niatmu dalam menjalankan segala amalan yang ubah itu semata-mata kerana bertujuan untuk membuat ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Dan ketahuilah bahawasanya dalam suatu amalan itu boleh terkumpul niat-niat yang banyak dan bahawasanya orang yang mengamalkannya akan memperoleh buat setiap niatnya pahala yang cukup. Misalnya dalam ketaatan bahawa dia berniat membaca Al-Quran itu kerana bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebenarnya orang yang membaca Al-Quran itu memanglah dia bermunajat kepada Tuhannya. Kemudian dia berniat untuk mendapat atau mempelajari ilmu dari Al-Quran kerana memanglah Al-Quran itu induk, iaitu punca segala ilmu. Kemudian dia berniat hendak memberikan manfaat kepada orang yang duduk mendengarnya dan orang yang turut mendengarnya dan lain-lain yang seumpama itu dari niat-niat yang baik dan salih dan misalnya dari yang mubah anda meniatkan makan minum anda kerana menurut perintah Tuhanmu yang tersebut dalam firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum wahai orang-orang yang beriman makanlah yang baik-baik dari rezeki yang kami berikan kepada kamu anda juga boleh meniatkan dengan makan itu untuk bertakwa iaitu membuat ketaatan terhadap Allah Subhanahu wa taala di samping tersebabnya ucapan syukur dari mulutmu terhadap Tuhanmu kerana dia telah berkata dalam firman-Nya kulu min rizqi rabbikum washkurulah makanlah dari rezeki Tuhan kamu dan bersyukurlah kepadanya maka kiaskanlah dari dua mital tersebut di atas tadi selainnya daripada bermacam-macam ketaatan dan perkara-perkara yang mubah tetapi jangan lupa memperbanyak niat-niat yang baik sekadar yang terdaya olehmu Naam. Kemudian Imam Abdullah bin Alul Haddad setelah menyebutkan tentang antara tanda ketulusan ataupun kesungguhan sesuatu niat itu adalah apabila ada peluang untuk mengamalkan diamalkan dan niat tidak memberi kesan kepada amalan maksiat dan kemudian imam hadad mengatakan bahawa jangan kita campur adukkan amalan niat-niat uh, dengan amalan niat-niat yang buruk dengan amalan yang baik kerana niat yang buruk akan merosakkan amalan baik yang diamalkan Contohnya apa? Contohnya orang mempelajari ilmu agama Orang mengamalkan agama Orang menyebarkan ilmu agama Sepatutnya niatnya hanyalah untuk mendapatkan keridaan Allah SWT Untuk menggembirakan hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dan daripada niat-niat lain yang baik Akan tetapi kalau tujuan dia untuk mempelajari ilmu agama Seperti mana yang diingatkan oleh Imam Ghazali Dalam permulaan kitab Bidayatul Hidayah ia ini dia punya niat untuk mempelajari ilmu agama, mengamalkan ilmu agama, menyebarkan ilmu agama Hanyalah untuk mendapatkan sanjungan, untuk mendapatkan pangkat, untuk mengumpulkan harta kekayaan dan sebagainya Maka itu bukan daripada niat-niat yang baik untuk dilakukan sesuatu amal salih Bahkan kalau hanya untuk mendapat pangkat, untuk nak dipuji dan sebagainya Maka tujuannya bukan kerana Allah SWT niatnya tidak ikhlas, niatnya untuk uh, riak, untuk menunjuk-nunjuk dan sebagainya ataupun suma'ah untuk mendapat daripada pujian ataupun sanjungan manusia waliaz billah tabarakallahu taala maka berusailah wahai saudaraku untuk menjadikan niatmu dalam segala amal ketaatan itu tertumpu hanya kepada menginginkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala semata-mata ini bukan satu perkara yang mudah untuk nak capai setiap amalan yang kita lakukan untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala akan tetapi dia perlu usaha perlu kita ingatkan diri kita setiap kali sebelum melakukan amalan Suatu kita melakukan amalan dan setelah kita selesai melakukan uh, amalan salih uh, sebab tu antara uh, dalam solat, pun kita diingatkan wajah tu wajih alilladhi fatara sama wajih wal ard hanifah muslimah wa ma'ana musyikin inna salati wa nusuki wa mahiyaya wa mamati lillahi rabbil alamin walaupun kadang-kadang apa yang kita baca tu bukan apa yang kita lakukan ini yani kita sebut satu benda tapi kita buat benda lain kita niat kita untuk melakukan ketaatan dan sebagainya tapi dalam hati kita niat lain tapi kita mohon moga semoga apa yang kita baca tu sesungguhnya inna salati wa nusuki salat aku ibadah aku wa mahyaya wa mamati hidup aku matiku lillahi rabbil alamin bila kita baca walaupun ianya belum lagi menjadi realiti dalam kehidupan kita tapi kita mohon dan harap daripada Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang kita baca tu agar satu hari ia menjadi satu kenyataan dalam kehidupan kita Naam. Wa Kemudian disebutkan Ketahuilah bahawasanya dalam suatu amalan itu Terkumpul niat-niat yang banyak Ia ini kita boleh menghadirkan niat-niat yang banyak Dalam satu amalan Yang mana disebutkan bahawa Inama zakat a'malu siddiqin Sesungguhnya Amalan-amalan orang-orang yang jujur dan benar Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Menjadi mulia dan diangkat oleh Allah Kerana banyaknya niat yang mereka hadirkan Di dalam sesuatu amalan Kemudian diberikan perumpamaan kat sini niat membaca Al-Quran yang pertama disebutkan dalam ni ada kat sini saya ada ada terbaca ada beberapa niat ataupun ada banyak niat yang dihadirkan oleh sebahagian orang alim sewaktu membaca Al-Quran disebutkan di sini berniat sewaktu membaca Al-Quran untuk belajar dan beramal dengannya membaca Al-Quran dengan menginginkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan menyembuhkan diri dari segala penyakit zahir dan batin agar supaya Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan kita daripada kegelapan maksiat kepada cahaya, cahaya ketaatan agar supaya Allah Subhanahu wa taala melembutkan hati kita yang keras dan dengan asbab al-Quran hidup kita menjadi tenang tenteram dan makmur dan agar supaya untuk menikmati jamuan ataupun hidangan Allah Subhanahu Wa Taala yang disediakan Allah di dalam Al-Quran agar supaya kita tidak tertulis di kalangan orang-orang yang lalai bahkan ditulis di kalangan orang-orang yang sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar supaya ditambahkan keyakinan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar supaya kita membaca Al-Quran untuk taat perintah Allah dengan membaca Al-Quran agar supaya kita mendapat setiap huruf itu 10 ganjaran Uh, dan wallahu yudha'ifu liman yasha' dan Allah melipat kali gandakan kepada sesiapa yang dikehendaki agar supaya kita mendapat syafaat daripada al-Quran pada hari kiamat agar supaya kita mengikuti daripada wasiatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar supaya Allah mengangkatkan kita dengan keberkatan al-Quran nah. dan menjadi asbab dinaikkan darjat kita di syurga dan dipakaikan mahkota kemuliaan di, di akhirat kelak bahkan juga untuk kedua ibu bapa kita dipakaikan perhiasan uh, di akhirat agar supaya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tilawahnya dengan kalamnya agar supaya kita menjadi ahlullah wa khassatu agar supaya kita berada bersama orang-orang yang mahir membaca al-Quran dan juga bersama para, para malaikat yang mulia lagi taat agar supaya kita diselamatkan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita dapat kebersamaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Naam, agar supaya Quran tidak menjadi hujah ke atas kita, bahkan menjadi hujah buat kita. Uh, agar supaya kita dapat melihat Quran itu kerana melihat kepada Quran adalah satu ibadah. Naam. Banyak ni ada insya-Allah. Nah, agar untuk memuliakan mulut kita ini dengan membaca Al-Quran, agar supaya kita tidak menjadi digolongkan di kalangan orang-orang yang sesat di dunia dan tidak celaka di akhirat, agar supaya Allah Subhanahu Wa Taala menghindarkan diri kita daripada segala kesedihan, kerisauan dan uh, ke, uh, kegusaran. Nah, agar supaya Al-Quran dapat menjadi peneman kita di dalam kubur. Agar supaya Al-Quran dapat menjadi cahaya untuk kita di atas titian surat Dan menjadi asbab kita mendapat hidayah di dunia Agar supaya Allah subhanahu wa ta'ala Agar supaya kita dapat berakhlak dengan akhlaknya Al-Quran Dengan membaca Al-Quran tersebut Seperti mana Rasulullah akhlaknya adalah Al-Quran Kana khulukuhul Al-Quran Dan ni antara yang penting juga saya rasa Agar supaya kita menyebutkan diri kita dengan kebenaran Yang ni bila kita baca al-Quran bila kita sibukkan diri kita dengan perkara yang hak maka kita akan menyelamatkan diri kita daripada perkara-perkara yang batil melawan hawa nafsu juga dengan kita membaca al-Quran kita lawan hawa nafsu kita sekarang ni nafsu kita jarang nak membaca al-Quran lebih mudah untuk nak baca Facebook lebih mudah untuk nak baca WhatsApp dan sebagainya bila kita baca Quran seakan-akan kita melawan kehendak hawa nafsu kita uh, untuk menggunakan waktu itu kepada perkara-perkara yang hak begitu kurang lebih niat-niat yang banyak yang hmm. boleh kita niatkan sewaktu membaca al-Quran ataupun melakukan ketaatan dan kita boleh kiaskan kepada perkara-perkara yang lain daripada ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian Imam Haddad mengatakan dan misalnya dari yang mubah uh, tadi amal-amal soleh ataupun perkara-perkara yang baik kita perbanyakkan niat-niat. Ada ada pun perkara-perkara yang mubah seperti makan, minum, tidur bekerja dan sebagainya apabila kita meniatkan dengan niat-niat yang baik maka ia akan berubah menjadi ibadah menjadi taqarrub perkara-perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala misalnya bila kita makan dan minum kita niat taat perintah Allah Subhanahu wa taala sebab Allah Subhanahu wa taala yang perintahkan kita kulu min tayyibati ma razaqnakum ataupun kulu washrabu wa la tusrifu uh, maka kita makan dengan niat taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan ikut sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita makan dengan berkat makan itu kita dapat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala rizqi rabbikum dan kemudian kita makan agar supaya dapat kuatkan tubuh badan kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kita makan agar supaya menjaga amanah tubuh badan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita maka ada banyak perkara-perkara ataupun niat-niat yang baik yang boleh kita niatkan dalam melakukan perkara-perkara yang mubah sehingga perkara yang mubah itu diubah ataupun diberikan ganjaran seperti melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala Allah taala alam insyaallah kita uh, berhenti di sini dan insyaallah kita mendengarkan uh, mutiara kata daripada Habib kita Habib Zain uh, Baabud moga-moga Allah Subhanahu wa taala manfaatkan kita dan manfaatkan bumi Johor dengan kehadiran beliau dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala Uh, bersihkan hati kita dengan kalam-kalam beliau insya-Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh